apa yang saya bentangkan ini ha, mungkin dalam muka tadi saya dah sebut adalah hasil daripada kajian-kajian para ulama para pengkaji bukan saya saya hanya bentangkan sahaja ok kalau kita baca suhihul fiqh sunnah Ah, yang dikarang oleh Abu Malik Kamal Ibnu Sayyid As-Salim dan jilid yang pertama apa yang saya bentangkan ini ha, mungkin dalam kalimah tadi saya dah sebut adalah hasil daripada kajian-kajian para ulama para pengkaji bukan saya saya hanya bentangkan saja maksudnya yang dikatakan oleh para imam dengan bertaklik kepada aku sebahagian ulama kata maksudnya untuk orang semua termasuk keluarga awam Kecuali tentang ayat-ayat ataupun hadis-hadis yang berkaitan dengan hukum yang tidak difah dapat difahami oleh orang awam kerana tidak menguasai ilmu-ilmu alat, yang itu tak apa. Rujuk kepada para alim. Sebab itu disebut, فَسْأَلُوا أَهْلَ الزِّكْرِ إِنْ كُنْتُمْ لَا Tanya Tanyalah orang yang mengetahui ahlu zikri maknanya orang alim. Orang yang mengetahui para ulama mesti Kesekiranya kamu tidak mengetahui. Jadi dalam buku ini dikemukakan dalil-dalil yang banyak supaya manusia orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mengikuti al-Quran dan hadis di antaranya firman Allah Subhanahu wa taala ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun Ikutlah sesuatu yang diturunkan kepada kamu daripada Tuhanmu. Siapa dia? ikut apa Quran lah yang diturunkan kepada kamu oleh Tuhanmu diturunkan kepada Nabi ha, oleh Tuhanmu iaitu Allah subhanahu wa ta'ala lalu Allah ta'ala taqali lama sikit sangat orang yang boleh berfikir yang ingat orang yang reti ni sikit sangat hak banyaknya tak reti wa idha qila lahum ta'ala wa wa qila lahum ila ma anzalallah wa ila rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna an qasuduna apabila dikatakan bagi mereka datanglah kepada apa yang telah diturunkan oleh Allah dan juga Rasul niscaya kamu melihat orang munafik itu menghalang manusia daripada mendekati engkau dengan sejauh-jauhnya bila ajak Quran kepada Quran dan hadis orang munafik ni mahu menghalang manusia orang munafik ni zaman nabi dia halang manusia supaya mendekati orang yang ajak orang kembali kepada Quran hadis jadi banyaklah ayat-ayat Quran dan juga hadis Nabi tentang menyeru manusia supaya kembali kepada Quran dan juga hadis. Kita tengok pendapat aa, beberapa kenyataan lagi ataupun perkataan lagi yang disebut oleh Imam Syafi'i tentang supaya manusia kembali kepada Quran dan hadis. Ah, ha, dia kata apa lagi? Dia kata Ajma'al muslimun ala anna man istabana lahu sunnatun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yahil wa lahu an yada'aha liqawli ahadin telah sepakat semua orang Islam barang siapa yang nyata baginya sunnah Nabi barang siapa yang terang nyata jelas itu hadis Nabi tidak halal tidak boleh baginya meninggalkan sunnah Nabi kerana pendapat seseorang pendapat seseorang ni pendapat imam ke ulama ke mazhab ke bila terang itu hadis maka ambillah itu hadis peganglah itu hadis yang berikutnya iza wajattum fi kitabi khilafah sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam apabila kamu dapati di dalam kitabku bertentangan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam faqulu hendaklah kamu katakan bi sunnati rasulillah ha hendaklah kamu kata dengan sunnah rasulullah maknanya kamu pegang sunnah rasulullah dan dia sebut lagi idza idza sahal hadithu fahuwa mazhabi dan apabila benarlah itu hadis itulah mazhabku Kullu mas'alatin sahha fihi al-khabaru an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 'inda ahli an-naqli bi khilafi ma qultu 'anha fi hayati wa ba'da mauti. Setiap masalah yang sahih yang sahihlah padanya khabar. Mana-mana bab, mana-mana hukum, mana-mana perkara yang berkaitan dengan imam dengan dengan, dengan agama, sahihlah itu khabar daripada Rasulullah, sahihlah itu hadis daripada Rasulullah di sudut ahli naqli Maknanya sudut ini sudut ada nakli ni di sisi ulama-ulama hadis kata hadis tu sahih. Bertentangan dengan apa yang aku katakan. Bertentangan dengan pendapat aku. Bertentangan dengan bahasa aku. Maka aku kembali daripadanya. Ha, kembali kepada kepada sunnah Rasulullah pada ketika aku masih hidup dan juga ketika aku telah meninggal dunia. Dia sendiri ha, dia akan kembali kepada Quran dan hadis ini semasa dia hidup ataupun dia telah meninggal dunia dia, dia juga menyeru orang lain pun berbuat demikian yang berikutnya dalam kitab ini syubhah man'ul amali bil kitab wa sunnati mutlaqan illa li mushtahidi ha, tajuk je lah dalam kitab sahihul kitab wa sunnah dia kata kekeliruan ataupun syubhah tegahan beramal dengan kitab dan sunnah secara mutlak melainkan orang mustahid saja perbahasan dia panjang dia kritik pendapat yang kata khusus untuk Imam ha, ni, sebab tu saya ulang banyak kali dia bukan saya yang sebut pengarang kita ini mengkritik dengan kritikan yang keras kalau ada pihak yang mengatakan khusus bagi mustahid la tuqallidni dan juga idza sahal hadis fahuwa mazhabi itu khusus bagi mustahid tidak ada kata dan di dalam perbahasan beliau pengarang kitab ini dia kata tujuan mustahid buat ulama buat macam tu ataupun mana-mana mana-mana imam sekadar ikhtiar maksudnya apa dia supaya orang awam ni tidak terlalu bebas yang dia tak faham Quran hadis tak reti bahasa Arab pun direct Quran hadis dalam keadaan dia tak faham ha, yang tu betul lah ya? kerana ikhtiar dia tak boleh nak bagi alasan apa dia ikut je ada juga di kalangan orang macam tu tapi tak ramai kadang-kadang ha, dia -kadang belajar bahasa Arab saja. kadang-kadang bahasa Arab pun tak tahu dia kan Allah Ta'ala kata kembali kepada Quran hadis Nabi pun kata kembali kepada Quran hadis dia tak mengaji dia baca Quran hadis sendiri dia faham sendiri kalau begitu tuan-tuan, semua orang Arab ni semua jadi ulama. Semua orang Arab semua jadi ulama kalau kata boleh faham begitu sahaja dengan hanya menguasai bahasa Arab. Tanpa menguasai ilmu-ilmu alat. Bukan tidak orang Arab ni semua jadi alim, tapi jahil lebih daripada orang Melayu pun ada. Maksud saya di sini tidaklah secara mutlak tidak boleh direct secara Quran dan hadis. Bukan secara mutlak dan jika tidak secara mutlak juga, kita tak boleh terus pegang pada Quran hadis. Secara direct pun tidak, tidak secara mutlak. Maksud tadi, saya ulangi. Kalau ayat-ayat yang berkaitan dengan masalah tazkirah, peringatan, cerita para Nabi tentang hari kiamat, itu kita boleh faham. Sekiranya mana-mana ayat Quran dan juga hadis Nabi kita boleh faham, maka kita boleh pegang secara direct. Kecuali ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang tak kita baca, kita tak boleh faham. Yang tu perlukan kepada huraian para ulama sama ada ulama mazhab, ulama hadis ataupun ulama tafsir oh, lalu dia berlaku, dia apa dia mengubahkan hujah-hujah yang banyaklah tentang kritikan beliau